Masih lagi bersama dengan calon penyampai radio popular ABP BH. Ya untuk ah. 35 jadi saya ini adalah minggu terakhir untuk saya muncul bukan sebagai host tetapi sebagai tetamu saja. Jadi terima kasih RTM lah. Jadi hari ini saya istimewa juga saya bersama dengan Munawar. Yeah. Munawar hari ini banyak perkongsian menarik di selamat pagi Malaysia. Ah uh, istimewa juga tadi dia ada cak lempung. Mm -hmm. Sekarang ada perkongsian perkongsian yang uh, begitu luar biasa untuk semuanya hari ini Munawar. Mm. Eh. Hmm, Aa. okay. Untuk perkongsian selanjutnya, Sonic Baik. dan juga penonton, kita nak berbicara berkenaan dadah sintetik. Uh, bagaimana usaha kita untuk merangka kerjasama bersepadu bagi menangani isu dadah sintetik ini. Jadi kita nak persilakan tamu kita, ya, Sonic. Ya, betul. Ya. Jadi kita terus mempersilakan Dr. Norazrina Azmi. Aa, jadi dipersilakan untuk terus saja bersama kami macam konsert kita panggil <laughs> ya. Jadi selamat datang ke Selamat Pagi Malaysia. Ha, Okey, doktor mungkin untuk permulaannya lah uh, dadah kita biasa dengar Aa. tapi dadah sintetik. Ya. Mungkin ramai okay. yang tak tahu berkenaan perkara ini. Betul. Ini. Uh, saya nak tanya menawar sendirilah. Hmm. Sebelum ni pernah dengar tak perkataan new psychoactive substances atau NPS? Oh, belum lagi saya pernah dengar. Belum lagi. Ya. Okey. Uh, sebenarnya di luar sana ya, uh, ramai yang mungkin belum pernah dengar perkataan NPS hmm. ini ataupun pernah dengar tapi tak faham hmm. apa sebenarnya NPS ini ya. Okey, kalau kita lihat pada perkataan new psychoactive substance hmm. atau dalam bahasa Melayunya uh, bahan psychoactive. Um baharu ya. So uh, psychoaktif ni merujuk kepada uh, bila psycho, bila perkataan psycho tu maksudnya dia memberi kesan kepada otak ya. Jadi dia boleh mengubah fungsi otak um, dan uh, new baharu maksudnya dia adalah uh, bahan sintetik yang uh, baru ditemui atau dicipta. rata-rata um, apa ni ingat um, dadah psikoaktif ni dia adalah selamat kerana dia dicipta untuk uh, sebagai alternatif hmm. ya alternatif kepada dadah-dadah telarang hmm. yang ada hmm. dalam pasaran gelap sekarang ni jadi mereka ingat ini adalah alternatif yang selamat uh, dan buat masa ini tiada kawalan dari segi undang-undang untuk um, pembelian, penjualan dan juga pemilikan bahan-bahan seperti ini hmm, hmm. Yeah. jadi apabila kita bercakap tentang sintetik itu yeah. uh, sendiri doktor lah ya jadinya yeah. yeah. pastinya akan memberikan kesan yang uh, mungkin berbeza. Ya. Jadi mungkin ada di kalangan kita tak tahu lagi berkenaan dengan kesan-kesan tersebut uh -huh. apa yang boleh menyebabkan kemudaratannya. Mungkin uh, doktor boleh kongsikan kepada penonton-penonton uh, kita. Okey okay, boleh. Okay. Uh, sebenarnya uh, bila otak kita ni adalah satu organ yang sangat terlindung. Lah, ya A -a. tak semua bahan kimia boleh masuk ke otak A -a. jadi bahan-bahan kimia yang sintetik ini uh, yang dipanggil new psychoactive substances dia boleh masuk ke otak dan mengubah fungsi otak jadi di situlah uh, mudaratnya ya jadi uh, dalam kes-kes keracunan contohnya kita dapati um, dadah MPS ini uh -huh. boleh menyebabkan kesan-kesan uh, seperti uh, sawan uh -huh. ya dia boleh mengubah daya ingatan kita dia boleh mempengaruhi daya fikiran kita dan juga menyebabkan keracunan seperti. Um psikosis akut ya. Okey. Okey. psikosis akut juga. Itu ya. antara komplikasi komplikasi buruk kepada Betul. kesihatan sekira kita mengguna, menyalahgunakan penggunaan Betul. dadah dan juga dadah sintetik ini ya, eh, doktor. Betul. Jadi doktor apa antara kajian-kajian uh, saintifik yang terkini yang telah dilakukan untuk kita meningkatkan kesedaran dan juga kita memperlihatkan kepada masyarakat khususnya golongan Betul. muda okay. kesan buruk hmm. akibat dadah sintetik okay. ini doktor. Um, secara jujurnya ya, kajian saintifik terhadap uh, bahan psikoaktif ni um, adalah kurang dan terhad ya hmm. uh, tetapi daripada kajian-kajian awal yang dilakukan uh, menggunakan bahan-bahan uh, MPS ini mendapatinya dapat um, selalunya kajian ini dibuat dalam haiwan lah di dalam makmal ya. Jadi kita lihat bahan-bahan um, ini boleh uh, menyebabkan kemerosot kemerosotan kemerus daya ingatan, uh -huh. kemudian dia boleh menyebabkan uh, keresahan uh -huh. ya, uh, menyebabkan hipotermia contohnya dan yang paling penting ialah ia boleh menyebabkan kebergantungan fizikal dan psikologikal. Dalam kata lain dia boleh menyebabkan ketagihan. Uh -huh. uh, itulah yang kita tak nak sebenarnya uh -huh. ya. Jadi penggunaan berulang ini memang uh, walaupun dan datanya terhad ya kita dapat simpulkanlah bahawa bahan-bahan ini adalah berbahaya dan memudaratkan kepada kesihatan. Okey baik doktor apabila okay. kita bercakap tentang memudaratkan uh, kepada kesihatan kita. Okay. Dan uh, juga pastinya apa sebenarnya cabaran yang paling sukar untuk right. kita menerangkan kepada mereka uh, begitu teruknya dahas sintetik the ni doktor. Okay. Kalau kita nak tengok magnitude nya mm -hmm. isu atau cabaran dadah MPS ni uh, dah ada lebih 900 bahan kimia sintetik ini dikenalpasti dan dilaporkan. Bukan di Malaysia saja di seluruh uh, dunia uh -huh. ya. Yeah. Uh, jadi pembangunan uh, bahan dadah sintetik ini adalah sangat pesat cepat mm -hmm. ya. Yeah. Uh, mm -hmm. Jadi uh, kita lihat juga ada peningkatan dari segi penggunaannya. Mm -hmm. Okey, dari situ um, kita lihat ada um, masalah lah, ya, uh, dan risiko kepada kesihatan awam uh -huh. dan juga untuk pembangunan polisi dadah uh -huh. ada cabaran di situ. Uh, dan cabaran utamanya ialah pada masa ini tidak ada uh, kawalan terhadap um, penjualan pembelian dan pemilikan terhadap um, dadah MPS ini uh -huh. ada beberapa yang telah pun diwartakan dalam um, akta racun 1952 uh -huh. uh, tetapi masih banyak lagi di luar sana bahan-bahan uh, ini belum diwartakan di dalam mana-mana undang-undang ataupun dalam konvensyen uh -huh. antarabangsa uh, so menyebabkan dia punya uh, apa penjualan tu orang kata apa boleh berlelu, luas dan tanpa kawalan. Hmm. Dan kalau kita lihat cara nak membeli bahan ini, saya pun pernah cuba ya. Ah uh, bukan untuk diri saya <laughs> tapi untuk guna dalam penyelidikan. Uh -huh. Okey, uh, kita boleh pergi ke dark web ya. Uh -huh. uh, dia ada di dalam platform internet dan boleh dibeli menggunakan contohnya kredit kad dan dihantar secara secara pos atau kurier. Uh -huh. Okey, uh, maksudnya di sini uh, penjualan dan uh, pembelian bahan ini uh -huh. adalah merentas sempadan. Uh -huh. Sebab dia melalui internet kan, pembeliannya uh, jadi dia tidak terkawal. Uh -huh. hmm. Hmm, Okey, apa yang, lah? Apa yang dinyatakan oleh doktor tadi, kerisauan utama kita adalah tiada kawalan khususnya betul. Dari segi penjualan dadah sintetik ini. Betul. Jadi apa lagi antara langkah-langkah rasional yang mungkin kita boleh laksanakan untuk kita mengekang isu ini daripada berlaku peningkatan mungkin saban tahun ya. kepada golongan ha. muda kita, doktor? Ya, betul. Um yang paling utama ialah untuk uh, ada kawalanlah uh -huh. uh, terhadap apa ni um, penjualan, pemprosesan, pembelian, ekspor impot uh, dan juga penyalahgunaan bahan-bahan begini. Uh, so bila kita cakap kawalan tu kita berbalik kepada undang-undang dan juga konvensyen uh, antarabangsa. Hmm. Ya, yeah? uh, yang itu perlu dilakukan. Um, kemudian antara uh, perkara lain yang boleh kita lakukan ialah untuk meningkatkan um, penyelidikan ya? uh, hasil hasil kajian ini boleh digunakan untuk satu kita faham mm -hmm. uh, bahayanya kepada kesihatan manusia Jadi, bila kita ada maklumat tu uh, kita boleh mendidik masyarakat jadi masyarakat pun di peringkat individu perlu caknalah mm -hmm. tentang kemudaratan bahan atau dadah MPS mm -hmm. ini ya Okey baik doktor apabila kita bercakap tentang uh kita sebut dadah uh, sintetik yang doktor sebut NPS. Ya. NPS tu mungkin kita boleh terangkan semula uh, sebutannya. New psychoactive substances. Okay, Jadi setakat ni bagaimana pula dengan kesedaran hmm. rakyat Malaysia. Kita bercakap tentang perkembangan uh, orang kata insan dalam diri kita. Okay. Setakat ni doktor ...kesedaran-kesedaran ini untuk rakyat right kita macam mana, Doktor? Okey. Mm -hmm. Sebenarnya ada usaha-usaha yang dilakukan di luar sana... Ya, ...oleh um, contohnya agensi kerajaan seperti mm -hmm. uh, Kementerian Kesihatan Malaysia... Uh, ...agensi anti dadah kebangsaan mm -hmm. untuk uh, memberi uh, pengetahuan... atau mendidik masyarakat mengenai uh, dadah MPS ni. Kalau buka mm -hmm. uh, laman web mereka pun adalah dinyatakan mm -hmm. mengenai MPS ini. Mm -hmm. Jadi yang penting tu uh, masyarakat perlu sedar uh, per tentang kewujudan MPS ini dan juga uh, tahu kesannya adalah tidak baik pada manusia. Mm -hmm. uh, jadi di situ kita harapkan uh, akan dapatlah mengawal uh, penggunaan uh, dadah NPS ni dan selalunya kumpulan sasarannya adalah uh, golongan muda ya. Mm -hmm. uh, itu yang kita bimbanglah. Mm -hmm. Mm -hmm. Itu cabaran terbesarlah Betul. untuk negara kita khususnya Betul. kepada para penyelidik untuk kita berdepan dengan uh, cabaran dadah sintetik NPS seperti ini. Jadi bagaimana uh, usaha yang perlu kita perkenalkan? kasakan dalam ahli ini, Doktor. Khususnya okay. dalam kita berdepan cabaran ini. Mungkin kita sudah maklum ada dalam kalangan pengguna-pengguna dadah sintetik di luar mm -hmm. sana. Mungkin mereka ingin berubah. Mm -hmm. Apa antara kaedah rawatan yang perlu mereka lakukan untuk mereka kembali ke pangkal jalan, Doktor? Okay. Selalu kita kata, mencegah itu lebih baik daripada yeah, merawat. Betul. Kebanyakan pengguna um, atau penyalahguna mm -hmm. MPS ni, dia sebab dia pakai itu sebab dia nak cuba mm -hmm. ataupun uh, pengaruh rakan-rakan. Jadi, Um, dari situ bila ada demand dia akan create supply. Uh, selagi ada demand akan ada supply. Erm um, so baik-baiknya memang kita kata elakkanlah ya daripada hmm. even mencuba ya nak cuba-cuba MPS pun oh, jangan. uh, janganlah ya. Yeah. Ya yeah, betul. Okey baik. Uh, doktor uh, yang terakhirnya. Okay. Mungkin harapan uh, doktor okey usaha-usaha telah pun kita lakukan Betul. kita jalankan Betul. harapan untuk jangka masa panjang Okey. Uh, saya melihat uh, di Malaysia ya ada beberapa hmm. inisiatif yang telah pun dilakukan untuk menangani isu eh uh, dada MPS ini. Ah. Uh, tapi um, uh, kebanyakannya macam work in silo ya. Hmm. Jadi harapannya ialah supaya kita dapat merangka ya satu kerjasama bersepadu antara agensi-agensi kerajaan, institusi-institusi uh, akademik dan juga penyelidikan. Um, dan juga badan-badan atau organisasi-organisasi yang lain ya supaya kita boleh uh, bekerjasama uh, untuk memudahkan pertama sekali ialah perkongsian maklumat risikan dan juga penyelidikan. jadi bila kita ada satu pangkalan data yang kemas ni ya dia menjadi satu rujukan yang cepat. Jadi usaha untuk uh, membendung ya uh, fenomena dada MPS ini akan menjadi lebih cepat dan berkesan lah. uh, Sebenarnya di UKM sendiri memang sudah ada dilakukan usaha sebegini. Kita bekerjasama dengan And, uh, PDRM ya yeah? uh, untuk uh, menangani isu NPS. InsyaAllah. Yeah? InsyaAllah. Pastinya usaha secara berterusan secara bekerjasama ini Betul. pastinya akan membuahkan hasil satu hari nanti dan kita harapkan melalui perkongsian ini Sony, eh, dapat memberikan kesedaran kepada kita semua. Khususnya uh -huh. dalam kita mengelakkan kita terjebak daripada kancah penggunaan dana sintetik. Dan juga mungkin selepas ini doktor boleh ikut saya kita ke Nasional FM, ke radio pula oh. untuk kita promosikan infonya. <laughs> boleh. Ini penting ni, Sonic. Eh? betul-betul ya. mm -hmm. sangat penting ok, okay jadi apapun kita tu, ucapkan terima kasih kepada Dr. Nur terima dan Azmi terima kasih kanan neuropharmacology Fakulti Farmasi Universiti Kebangsaan Malaysia atas kongsi pada pagi ini